Sukan Tunduk Termahadi Muhammad berharap perlumbaan Formula One F1 yang kali terakhir dihoskan Malaysia tahun lepas diadakan semula di negara ini. Dengan penganjuran semula perlumbaan tersebut, Lita Antarabangsa Sepang SIC berpotensi menjadi sebagai platform untuk memajukan sukan permotoran di negara ini. I think the money spent on the track was well worth it, because the whole of Malaysia and Malaysians seems to have changed because of this new sports. I hope the races will continue into the future, and I hope F1 will come back in all his glory to celebrate with us. Beliau menjelaskan kepada media selepas menerima anugerah pencapaian seumur hidup di Majlis Anugerah Sukan Pemotoran Petronas SICMAM 2018 di Ibu Negara. Anugerah khas berkenaan disampaikan bagi menghargai sumbangan Tun Dr. Mahathir dalam membangunkan industri permotoran negara. Beliau yang kelihatan sebak ketika menerima anugerah berkenaan turut melahirkan rasa gembira dengan penyertaan golongan muda yang agak ramai dalam sukan permotoran negara. Pada majlis berkenaan juga, 14 anugerah lain turut disampaikan kepada penumba motor dan kereta yang meraih kemenangan di peringkat antarabangsa. Turut hadir sama ke majlis berkenaan ialah isteri Tun Dr. Mahathir, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman.